Assalamualaikum. Ha. Oh. Kita akan start buat shooting lepas ni. Kita masuk dalam kereta dia and everything. So kita buat indoor punya shooting di luar. Ha? Kita tak start. Okay, next week lah. Set? Jalan lah tu, semua. Ya, apa-apa. Boleh bro. Jom ke atas. Ini sama ni, budak IT. Din, ni designer slash cameraman Hakim. Aku punya ni office kat atas, bawah ni dua ni warehouse. Jadi kita ada shot dekat warehouse sikit lah. Iman. Hai Iman. Special sikit sebab hari ni bos pomade, kita pomade nak buat ke rambut tu saya. So Malaysia dia list lah. Boleh buka kan? Boleh. Official. Mystery mangosteen Cuba. Dia exit bawah. Oh, rambut. Kau settle lah bro, macam mana? Penat tak? Saya shoot ni paling lama. Okay, 12 minit. So ini pengalaman saya yang paling penat. 12 minit kena ambil gambar tu. Saya baik, saya peminat vitamin. Apa bro? Recoil? I know it's beautiful. The camera is perfect. Yeah, biar ada kena simbayar depan ni. You're full of friends. This one like penuh.
Happy tak saya? Terima kasih yang beli produk saya. Saya tak bayar pada Rafiq ni. Saya cuma ambil yang original saja. Ingat ada? Ada apa? Ada. Ada. Kode. Hologram. Kalau orang ini kata kodenya apa, Pak? Kodenya. Inilah kodenya. Kodenya. Okey, itu saja. Boleh satu, Pak. Pak, you know what? Kau dekat apa? Hai, hari ni langsung tak buat kerja, duduk kat bawah je. Tak tahulah hari Senin apa jadi. Hari ni kita orang makan gaji buta. Hari ni hari Senin. Ngaku ikhlas ni? Tak, tengok hari Senin nanti dekat rupu apa pun yang ajak Amin cakap eh. Tak buat kerja. Last, sekarang sikit. I don't feel like saying anything. Too much to say actually. Too many things inside to say. But we rest for 2 days. Yes. And on Monday, the full force will be. Alpha. Hi guys. So, kita tengah shooting to Extreme Home. So guess who's here? Hello. Korea. So first time tengok Extreme, bau Extreme. Apa perasaan? This is first time I come to Malaysia. Okay. Bau dia sedap ah. Oh, you banyak mix eh? I mix apa? Korea lagi? Japan, Indian skin. Lots of mix ah. Little. Hari ni kita photo shoot dan buat teaser untuk kita pomade. Alhamdulillah berjalan dengan lancar, laju. Best lah. Dengan cerita awak peminat low fatah betul ke? Saya tak minat cermin fatah. Oh, low fatah eh? Rambut cermin tu. Dia mesti komen dekat Instagram Fatah Amin betul? Tak. Tak ada eh? Dia suka komen saya. Oh, wow. Okay. Alright. Thank you.
Is it rap? It is rap. It's rap. And the cameraman, eh? Yes, bro. Steady, bro. Jaga-jaga tau. Pampis sikit. Right. Lighting sana, lighting sana. Eh, terbalik kot. Untuk window, untuk window. And the cameraman, eh? Yes, bro. Steady, bro. Satu Aglio Olio. Aglio Olio. Aglio Olio. Ha? Sedikit sikit Burger. Kita baru wrap the photo shoot dan video shoot untuk teaser. So, you guys kena tunggu, okay? So, we have Hairazrin here. Apa? Saya ada lapar di situ. Saya makan burger rambu dua. Dua? Beef ke chicken? Beef. Din? Din, dia tak cakap apa-apa? Din. Dia ada dah besar. Dia juga. Drinks. Tadi Airul nak something. Tanya. Ini kan. Boleh buat ST ni kan. Take your bank. Smoothies. Okay. Okay, minggu hari ni. Virgin Mojito. Hari minggu dah? Hari minggu tak ada. Hari lemon. Ayo. Apple Fizz Cooler. Air mineral lah. Smoothie semua ada? Nak ni lah. Virgin Mojito. Virgin Mojito. Still virgin. Dan nak ni mango smoothie. Mango smoothie. Mango blackcurrant, AJ babe. Boleh satu lah. Lagi kalau gambar yang full. Bagi tiga. Bagi Aerol lah gambar. Bagi Mira. Air pun dia sama lah. Oh, ada. Dan sekarang ni kita coconut ke? Coconut ada coconut latte. Boleh tak? High press tau tu. Penira dah ambil. Okay, so nanti Gaduh. Pagi belanja. Celebrity promo tak ada. Hahaha.
Kau kisah dengan Kak Win lah. Kau tanya orang, Kak Win memang kan? Yeah, itu yang macam ada orang fikir kan, kita boycott movie pun semua tapi kau pakai waist. So macam susah nak rekam lah. Terusnya bahaya orang waist. Ya, kalau dia tahu rumah semua dah bayar juga. Dia kita punya tu. Google lah yang pun. Bayar. Bila tengok apa God Eye tu, yang pun kita pegang sini pun dia boleh dapat kan. Dia dengan metal dia. Lama sangat. Dia dia tak sini bagian dia. Dia buat. Rezeki dia. Baik lah, 5 hari yang mancing. Ayah, okay. Mancing pun pandang gitu.